Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di Harian M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya berharap mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Oke, kembali di kesempatan kali ini, saya coba akan react sebuah video yang masih membahas tentang bahasa Malaysia. Ada satu pendapat dari Profesor Malaysia, ya, di tengah Malaysia dengan gencar, dengan gigih untuk bisa mengantar-bangsakan bangsa Melayu, ya. Profesor Malaysia ini malah mengatakan bahwasanya usahanya untuk mengantar-bangsakan ini adalah gagal, ya. Usaha ini adalah gagal. Oke, bagaimana ulasannya, ya? Menurut profesor ini kita akan coba lihat bareng-bareng. Teman-teman silahkan berkomentar dan jangan lupa tekan tombol subscribe untuk dukung channel ini. Penguasaan bahasa Melayu itu gagal dilaksanakan oleh pihak kerajaan, ya, sebab Perdana Menteri sendiri yang memberi komitmen, ya. Ada beberapa apa saya nak sebut, ya, kesenjangan agaknya lah doktor, kerana sementara kita mengata ini 80% kita sudah berada di situ, tinggal 20% lagi. Dan saya juga menyebutkan di awal tadi bagaimana feudalistiknya Malaysia ini, pendekatan harus atas ke bawah, bukan bawah ke atas. Bila PM-nya nak, maka jadilah kun fayakun. Jadi Dr. Kamaru sendiri berada di pejabat PM, menasihati dan menjadi tiang seri pula di dalam memperjuangkan forum kolokium peringkat antarabangsa baru-baru ini. Apabila disebut soal penginstitusian, kalau tidak di dalam perlembagaan, di mana lagi? Kita sudah ada. Kalau tidak dari pejabat PM, pejabat siapa lagi? Kita sudah buat. Tetapi kita masih lompong 20% dan kita masih ada kebimbangan bahawa takut-takut ini masih juga sifatnya sekali air bah, sekali pantai berubah. Kalau boleh doktor kongsikan dari dalam, introspeksi melihat keluar, dengan keserba-serbian sokongan Constitution, PM, tapi kita masih ada kebimbangan ini. Takut kita ni puncanya apa ni? Mungkin dari dalam melihat keluar, doktor, kongsikan sedikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua. Terima kasih kepada saudara pengacara majlis kerana sudi menjemput saya untuk menghadiri forum ini, pengurusi dan juga penganjur ITBM. Jadi saya ingin berkongsi pandangan dengan apa yang Prof Teo sebut tadi. Prof Teo sebut 8, saya pun sebut 8 juga, 8/10. Suka memang sama, saya nak sebut 8 dan Prof Teo sebut 8. Cuma apa yang berbeza ialah seperti apa yang saudara sebutkan. Ini adalah satu program top down, ya. Jadi walaupun momentumnya sekarang sekadar 80%, tetapi apa yang lebih signifikan ialah kerana yang mengisi 80% ini adalah komponen-komponen penting yang akan memastikan bahawa apa yang kita seratkan ini akan menjadi satu realiti, ya. Contohnya adalah pejabat Perdana Menteri sendiri, menteri-menteri. Kalau dalam dari sudut antarabangsa kita dapat lihat komitmen Menteri Luar Datuk Seri Saifuddin Abdullah sendiri sanggup ada, ya, di dalam satu sesi simposium pengantarabangsa tersebut yang membabitkan aspek diplomasi, ya. Dan beliau pun sendiri pun ada berbincang dengan saya menyatakan bahawa resolusi simposium ini akan dibawa ke peringkat kementerian, ya. Jadi itu satu perkara yang amat bagus, ya. Dan kita lihat juga komitmen penjawat awam, ya. Pertama sekali Ketua Jurus Negara sendiri, ya, sanggup hadir, ya, merasmikan penutup dan memberikan komitmen beliau mengenai kesediaan penjawat awam untuk mendukung sepenuhnya polisi pemerkasaan bahasa Melayu ini. Selain daripada itu, turut serta adalah Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Datuk Seri Syafiq Abdullah, sama juga komitmen yang diberikan secara terbuka oleh beliau, ya. Jadi saya tidak melihat bahawa polisi pemerkasaan bahasa Melayu ini akan menjadi satu perkara yang bersifat sementara sahaja, ya. Saya sendiri pun apabila disebut ada beberapa orang rakan-rakan dalam kumpulan grup WhatsApp yang mempermainkan perkara ini, saya menyebut bahawa saya selaku pengarah simposium pengantarabangsa bahasa Melayu
akan meletak jawatan serta-merta sebagai pegawai khas Perdana Menteri ya. Sekiranya resolusi-resolusi yang diputuskan di dalam simposium pengantarbangsaan bahasa Melayu itu gagal dilaksanakan oleh pihak kerajaan ya. Sebab Perdana Menteri sendiri yang memberi komitmen ya, Perdana Menteri Keseluruhan Negara dan ini adalah satu komitmen yang terbuka ya. Jadi saya tidak melihat ada terlalu banyak halangan yang akan kita tempuhi di dalam usaha untuk merealisasikan hasrat untuk memperkasakan bahasa Melayu ini ya. Cuma kita perlukan satu perancangan yang lebih teliti ya. Jadi sebab PM sudah membuka jalan ya, dan saya sangat gembira dengan reaksi para pejuang bahasa. Mereka menyebut saya, oh ini kali pertama seorang Perdana Menteri memberikan komitmen secara terbuka. Jadi ini mereka sambut ya, bukan sahaja para pejuang bahasa dari golongan Melayu, dari golongan bukan Melayu pun ramai dan juga dari luar negara. Cumanya kita mengambil sedikit masa untuk fine tune ke semua resolusi yang diputuskan di dalam simposium tersebut bagi memastikan ada gerak kerja yang terperinci, apa pelaksanaan jangka pendek, apa pelaksanaan jangka sederhana dan apa pelaksanaan jangka panjang. Ada time frame masing-masing. Dan disebabkan Perdana Menteri sendiri telah menyebut bahawa kita akan jadikan simposium ini acara tahunan ya. Jadi saya telah setkan target ya, bahawa simposium pada tahun hadapan kita akan review balik segala resolusi yang kita putuskan ini sejauh mana perkembangannya. Jika tidak terlaksana, apa masalahnya dan apa nak kena buat Dan saya bersetuju dengan pandangan Prof supaya perkara ini dijadikan dasar dan diinstitusikan Sebab itu keutamaan kita sekarang ini seperti yang PM umumkan adalah untuk meminda akta-akta. Jadi kalau bila akta itu sudah dipinda, datanglah Perdana Menteri mana sekalipun susah untuk nak diubah Yang paling utama sekali adalah akta Dewan Bahasa dan Pustaka itu sendiri dan termasuk juga akta bahasa dan saya tertarik dengan apa yang Prof sebutkan tadi mengenai pewujudan satu akta ataupun dalam perlembagaan disebutkan bahawa Presiden Indonesia diwajibkan mengantarabangsakan bahasa Indonesia ataupun bahasa Melayu Indonesia di peringkat antarabangsa. Jadi itu pun satu perkara yang boleh kita cuba laksanakan. Oke, demikian teman-teman ya. Satu pendapat dari Profesor Malaysia, bagaimana di tengah gigihnya, di tengah kencengnya Malaysia untuk bisa memartabatkan bahasa Melayu, mengantarbahasakan bahasa Melayu, ternyata gagal. Ya, tentunya hal ini berkenaan dengan dukungan dari pemerintah yang mungkin tidak sepenuhnya. Oke, inilah kondisi bahasa Melayu di Malaysia. Walaupun sampai akhir ini masih terus dilakukan pertemuan-pertemuan seperti simposium dan lain-lain, ternyata kenyataannya kondisi bahasa Melayu tidak lebih baik. Oke, mudah-mudahan bahasa Indonesia tidak seperti ini. Dan menurut kalian gimana? Dan terima kasih. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.